Assalamualaikum semua Macam mana tak ada masuk Sebentar lagi kita mulakan pengajian kita ya Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Kak. Okay, clear suara Ustaz. Okay. Sekejap Kak eh. Sikit okay, je. Okay, okay. Alright. Okey Kak kalau nak mula saya okey je. Okey boleh set. Pak kita dah ada 27 participants kan. Ah uh, dah ramai dah tu. Mulalah okay, kita mulakan. Okey boleh. Okey. Okey Kak ajak saya ada benda nak betulkan sikit je. Boleh. Maaf anota ada dalam 5% lagi tak siap. Okey tak apa ustaz. Take your time. Apa kita teruskan dulu? Cuma okay. nota tu saya akan bagi nanti lah. Okey. Hey, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu uh, wa mawalah. Subhanaka ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. La hawla wa la illa billah. Amma ba'd. Kak Syida ibu, ibu di Anda Country Homes ya, terutamanya grup Ahsanul Amala. Uh, ibu saya pun ada dan saya nampak ada Cikgu Nasir pun turut hadir pada hari ini. Cikgu, cikgu kalau ada kelas lain, cikgu join kelas lain lah. Serta tuan-tuan dan puan-puan yang hadir, Alhamdulillah kita syukur pada Allah Azza wa Jal. InsyaAllah hari ini kita akan bincang satu topik iaitu adakah ajal boleh ditangguhkan? Ya? Ha, ini nota yang saya ada dalam uh, 5% lagi yang belum siap uh, sebab sebenarnya baru buat semalam Kak. Asalnya saya dah ready tajuk lain tapi saya kira tajuk lain tu dah agak kompleks untuk dibincangkan so saya pun tukar ke tajuk ini insyaallah dalam dalam hari ini juga saya akan berikan nota pada Kak Syida untuk dikongsikan kepada orang lain insyaallah so adakah ajan boleh ditangguhkan ini merupakan perbincangan uh, yang melibatkan kefahaman kita terhadap al-Quran dan hadis sebagaimana yang saya dah kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan sebelum ini bahawa apabila wujudnya ayat Al-Quran yang mengelirukan ataupun wujudnya hadis yang mengelirukan ataupun wujudnya percanggahan maklumat antara Al-Quran dengan hadis maka kita boleh anggap bahawa ayat Al-Quran dan hadis itu sebagai uh, al-muskilah, benda yang mengelirukan benda yang memuskilkannya So perbincangan kita ini masuk dalam kategori Al-Ahadithul-Muskilah hadis-hadis yang muskil. Baik, kita kalau kita lihat ya uh, dalam ayatul Quran beberapa ayat tapi saya nyatakan di sini dalam dua ayat sahaja antaranya surah Ali Imran. Allah Azza wa Jalla menyatakan wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitabam muajjala dan tiap-tiap makhluk yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izin Allah Ta'ala iaitu ketetapan ajal yang tertentu masanya yang telah ditetapkan oleh Allah. Okey, satu. ini menunjukkan bahawa uh, ajal telah pun ditentukan oleh Allah ya. Dan kalau kita lihat dalam ayat yang kedua iaitu suratul A'raf ayat 34, ini satu ayat yang terang-terangan Allah nyatakan dan ada lagi ayat yang lain. a uh, Wa li kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la Dan bagi tiap-tiap umat ada tempoh yang telah ditetapkan maka apabila datang tempohnya tidak dapat mereka dikemudiankan walau sesaat pun ini terjemahan Indonesia dan tidak dapat pula mereka didahulukan maknanya ajal itu tidak dilewatkan walau sesaat dan ajal itu tidak akan diawalkan walaupun sesaat. Ini ayat yang jelas ya. Kalau kita ditakdirkan meninggal dunia pada pukul 10 pagi, satu minit beberapa saat, maka pada saat itu juga kita akan meninggal dunia walaupun kita tidak ada tanda-tanda pun untuk tanda sakit dan sebagainya. Ya. Baik itu clear dalam Al-Quran. Tapi kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ternyata ada maklumat yang bercanggah dengan maklumat yang dinyatakan dalam al-Quran iaitu satu hadis yang sahih saya hanya sebutkan dalam kitab Bukhari walhal ada lagi dalam kitab Muslim dan kitab-kitab yang lain iaitu hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi fal yasil rahimah Sesiapa yang suka rezekinya diluaskan dan ajalnya ditangguhkan maka sambunglah rahim ya ataupun kalau boleh saya betulkan saya nak standardkan kepada silaturrahim jadi tuan-tuan dan puan-puan kita kena clear ya kalau silah artinya menyambung maka kalau saya sebut silaturrahim artinya menyambung rahim Ah so ini Nabi memberikan satu amalan untuk meluaskan rezeki dan menangguhkan ajal. Kemudian kalau kita lihat pula dalam hadis riwayat At-Tirmizi, hadis ini dianggap sebagai hadis hasan gharib oleh Al-Imam At-Tirmizi, tetapi ulama menerima hadis ini secara umumnya apabila ada lagi maklumat-maklumat lain yang mendukung hadis ini, iaitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaruddul qada Cuba kita lihat yang bahagian bergaris sahaja ya. Yang bergaris sahaja <tutuk> la yaruddul qada illa du'a wa la yazidu fil umri illa al Tidak ada yang mampu menolak qada melainkan doa, yakni takdir ya. Tak ada siapa mampu menolak takdir melainkan doa dan tidak ada yang mampu menambahkan umur melainkan kebaikan. So kalau kita nak menolak qada termasuklah kodok ataupun takdir telah menentukan umur kita sekian-sekian maka cara untuk menolak kodok tersebut ialah dengan doa dan juga kata Nabi kalau kita melakukan amal kebaikan ia pun boleh menambahkan umur dan kebaikan yang paling penting dalam bab penambahan umur ialah silaturrahim ataupun menjalinkan hubungan kekeluargaannya baik Kemudian, jadi di sini kita dapat lihat berlakunya percanggahan maklumat Al-Quran menyatakan ajal tidak akan ditangguhkan dan tidak akan diawalkan. Tapi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pula menyatakan kita boleh menangguhkan ajal. So adakah kita mahu menolak hadis Nabi? Ya. ini mana boleh lawan hadis lawan Al-Quran? lah kalau hadis, ya. Kalau kita fikirkan kerana Al-Quran kalamullah, hadis Nabi ialah ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tidak begitu tuan-tuan dan puan-puan ya. Kerana Allah Ta'ala sendiri menyatakan dalam ayat ketiga dan keempat suratul Najm ayat yang masyhur وَمَا يَمْتِكُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا wahyu يُوْحَىٰ Apa sahaja yang diucapkan oleh Nabi SAW sebenarnya iaitu dalam bab uh, syariat ataupun dalam bab agama semuanya berpandukan wahyu daripada Allah Azza wa termasuk apabila nabi menyatakan ajal boleh ditangguhkan dengan silaturrahim kata-kata nabi itu telah dipandukan oleh Allah Azza wajalla kalau dalam isu keduniaan sebagai contoh strategi perang ataupun dalam bab pertanian itu kebijaksanaan nabi sendiri tapi dalam bab agama dalam bab perkara ghaibiat ini bab umur ini perkara ghaibiat ia memang datang daripada Allah Azza wajalla disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dalam kes ini kita tidak boleh menolak hadis kecuali hadis itu kita nilai sebagai hadis yang dhaif ataupun hadis yang maudhu' kita tolak. Tapi sekarang ni hadis ini yang menyatakan umur boleh ditambah merupakan hadis yang sahih. Apabila hadis itu merupakan hadis yang sahih bermakna Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap atas dasar ilmu daripada Allah azza wajalla. So dalam kes ini tuan-tuan dan puan-puan ya, terdapat dua aliran ulama. Aliran yang pertama bersetuju bahawa umur memang boleh bertambah secara hakikat. Secara hakikat ni memang betul-betul boleh bertambah. Daripada satu tahun, bertambah jadi dua tahun, bertambah jadi lima tahun, bahkan sepuluh tahun. Ini pendapat yang pertama ya. Pendapat yang kedua pula menyatakan Umur bertambah ini merupakan kiasan ataupun dalam bentuk majazi, bukannya dalam bentuk hakikat ataupun disebut sebagai maknawi. Mak maknawi ini bukan betul-betul pun, uh, tetapi uh, yang nanti kita akan lihat bagaimana ulama memahami pertambahan usia dalam bentuk maknawi bukannya hakiki. Baik aliran yang pertama ya, dalam aliran yang pertama ini ada empat pandangan ulama. Aliran yang pertama ini merupakan aliran jumhurul ulama. Kebanyakan ataupun majoriti ulama memang berpandangan usia memang boleh ditambah, takdir Allah boleh lagi diubah. Ya. Usia memang boleh ditambah, takdir Allah memang boleh diubah. Ramailah ulama yang berpandangan begini ya, nanti kita akan lihat terdapat empat pendapat. Pendapat yang pertama ialah mereka bahagikan Uh, ilmu di sisi Allah dengan ilmu di sisi malaikat ha, Jadi Allah dia ada kitab dia yang dinamakan sebagai Lawah Mahfuz Kita tak tahu kitab tu bagaimana Malaikat pun ada kitab dia juga So perubahan yang berlaku tu Pertambahan umur yang berlaku Ialah pada catatan malaikat Bukan pada ilmu Allah Sebagai contoh kat Sida ya Allah dah tahu dah umur seseorang tu Ialah 70 tahun Ya Uh, tapi mengikut catatan malaikat umurnya 65. So ketika malaikat nak mencabut nyawanya ketika berusia 65, di situlah Allah Taala pun halang dan Allah Taala pun tambah lagi. Cabutlah nyawanya 2 tahun lagi. Dan 2 tahun kemudian malaikat datang, Allah kata tambah lagi sampailah umurnya 70 tahun. Sebenarnya Allah Taala sudah maklum bahawa umurnya 70 tahun. Cuma pada perkiraan malaikat, ilmu malaikat, umurnya ialah 65 tahun. Baik. Uh, sebagai contoh, ini pendapat siapa tuan-tuan? Ya? Maknanya ayat Al-Quran menyatakan usia tidak bertambah dan tidak berkurang. Itu ialah ilmu di sisi Allah. Ketetapan Allah yang asal ataupun yang azali. Manakala hadis yang menyatakan usia bertambah itu merujuk kepada ilmu dan catatan malaikat. Bukannya ilmu Allah. Ya. Malaikat sendiri pun tidak mengetahui apakah ilmu Allah yang sebenarnya. Baik, ini pendapat siapa tuan-tuan dan puan-puan ya? Ini pendapat ramai ulama antaranya Baihaqi dalam kitab al wal-Qadar, wal Ibn Taymiyyah dalam Majmu'atul Fatawi. Uh, yang saya faham bacaannya Majmu'atul Fatawi, bukannya Fatawa. Ibn Hajar dalam Fathul Bari, As-Safarini dalam Lawami'ul Anwaril Bahiyyah, Syekh Abdul Rahman Al-Sa'di dalam tafsir beliau Taisiril Karimir Rahman. Dan banyak lagi lah tuan-tuan ya. Ini bukan saya rujuk satu-satu pun kitab mereka ni. Ini ada satu kitab perujukan saya dalam menghasilkan nota ni ya. Tapi saya cek lah juga tuan-tuan sekalian ya. Sebagai contoh kata Al-Hafiz Ibn Hajar dalam kitab beliau yang masyhur Fathul Bari Syarah Sahihul Bukhari yang benarnya ialah perbahasan ini ialah perbahasan lafaz apa yang telah ada dalam ilmu Allah tidak akan mengalami perubahan. Okey, clear Ibn Hajar sebut. Tuan-tuan uh, dan puan-puan ya, sebagai makluman kepada siapa yang uh, baru berjinak dalam dunia hadis, Ibn Hajar ini boleh dianggap sebagai Amirul Mukminin fil hadis. Bukan uh, satu-satunya antara Amirul Mukminin ataupun orang yang paling hebat dalam bidang hadis. Selain daripada Imam Bukhari, selain daripada Imam Ahmad bin Hanbal, antaranya Ibn Hajar. Dan selepas kematian Ibn Hajar pada tahun 852 Hijriah, dunia Islam tak jumpa dah ulama' yang sebanding dengan Ibn Hajar. Ada lagi ulama' yang hebat. Sebagai contoh murid Ibn Hajar As-Sakhawi, ada lagi As-Suyuti, ada lagi lah ulama' yang lain. Tetapi untuk menandingi ilmu Ibn Hajar, tak ada dah. Beliau seorang yang sangat hebat dan beliau telah membuat syarahan terhadap kitab Sahihul Bukhari yang dianggap sebagai syarahan yang terbaik. Walaupun lebih 100 kitab membahaskan uh, hadis Sahihul Bukhari Tapi tak ada satu pun kitab yang boleh menandingi uh, Fathul Bari karya Ibn Hajar Mungkin ada satu kitab yang ditulis oleh Biras Ibn Hajar Iaitu Al-Aini dalam kitab Umdatul Qari Syarah Sahihul Bukhari Yang hampir-hampir menandingi Fathul Bari Dan Umdatul Qari dia ada kelebihan daripada aspek yang lain Cuma Umdatul Qari lebih banyak membela dan mempertahankan Mazhab Hanafi. Ibn Hajar benda lebih terbuka ya. Baik. Kata dia apa yang telah ada dalam ilmu Allah tidak akan mengalami perubahan. Ha, itu itu tak boleh berubah dah. Itu ilmu yang azali. Perubahan hanya berlaku pada zahir ataupun keadaan perbuatan manusia. Ha, sebagai contoh begini ya. Uh, kalau kita lihat macam case tadi. Dengan keadaan dia sakit, mungkin dia sakit teruklah sampai dah dialisis pun tahap teruk dan sebagainya. Orang menjangkakan dia ni umur dia pendek, ya. Pada jangkaan orang umurnya pendek. Mungkin dalam umur 40 lebih tu dah dah meninggal dunia. Tapi umurnya panjang, tak mati-mati pun sampailah umur 65 barulah dia meninggal dunia. Ah uh, so, yang perubahan itu sebenarnya pada zahir keadaan manusia sahaja, ya. Ataupun kata Ibn Hajar tidak keterlaluan jika dikatakan perubahan itu berlaku dalam ilmu malaikat hafazah ataupun malaikat yang bertugas untuk anak-anak iaitu malaikat yang duduk buat catatan-catatan tentang umur manusia ni dia tak tahu pun hakikat yang sebenarnya hanya Allah yang mengetahui perkara yang sebenar so boleh jadi catatan malaikat termasuk catatan malakul maut akan mengalami perubahan ya Walaupun malak maut dah bersedia untuk mencabut nyawanya Namun Allah boleh menghalang Wal ilmu indallah. Ilmu yang betul ialah di sisi Allah Azza wa Jal Ya Baik Kemudian tuan-tuan Kalau kita lihat pula catatan Syekhul Islam Ibn Taymiyah Ibn Taymiyah ni beliau merupakan uh, Syekhul Islam dalam mazhab Hanbali Macam kita mazhab Syafi'i pun kita ada Syekhul Islam Syekhul Islam bererti orang yang pakar dalam bidang agama ya. Kalau dalam mazhab Syafi'i, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Kalau mazhab Hanbali, Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Baik. Ibn Taimiyah menjelaskan al-ajalu ajalan, ajalum mutlaq ya'lamuhu Allah wa ajalum muqayyad. Ajal ini terbahagi kepada dua kategori. Satu, ajal mutlak yang hanya diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, ini Allah saja yang tahu, kita tak tahu. Tapi yang keduanya ialah ajal muqayyad. Ajal muqayyad yang terikat terhadap perbuatan kita. Kalau kita sendiri tak jaga makan minum, ia ya, ia akan mempercepatkan proses uh, untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Dengan itu jelaslah maksud Nabi SAW, Alaihi Wasallam seperti hadis di atas, siapa yang suka usianya dipanjangkan, uh, rezekinya dimurahkan, usianya dipanjangkan, maka Syaratul Rahim. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah memerintahkan malak ataupun malaikat untuk menulis ajar. Tetapi Allah memberikan penjelasan. Sekiranya dia menyambung rahim ataupun sekiranya dia silaturrahim, aku tambahkan usianya sekian-sekian. Ya, Kak Syidah, tuan-tuan dan puan-puan. Maknanya malaikat dah telah diberikan satu perintah oleh Allah. Umurnya sekian-sekian. Tetapi sekiranya dia sedatul rahim, aku akan tambahkan usianya sekian-sekian. Artinya malaikat pun tak tahu sebenarnya umur kita ni sampai tahap mana. Ya. Wa ma ya'lamul ghaiba illa Allah. Tidak ada siapa pun yang tahu benda gaib melainkan Allah. Malaikat pun tak tahu, ya. Baik. Ini penjelasan Ibn Hajar dan juga Ibn Taymiyah, dua ulama yang besar yang berpendapat bahawasanya perubahan boleh berlaku menurut catatan malaikat. So yang Nabi sebut Siapa yang silatul rahim maka umurnya dipanjangkan Artinya umurnya dipanjangkan berdasarkan catatan malaikat Tetapi Allah dah tahu dah umurnya sampai Berapa-berapa ya Baik pendapat yang kedua menyatakan Silatul rahim ni merupakan sebab usia bertambah Maknanya memang memang uh, kalau kita silatul rahim Usia kita boleh bertambah kalau kita lihat setiap amalan ni dia ada kelebihan masing-masing. Seperti ubat, makanan dia ada kelebihan masing-masing. Uh, kalau kita nak ah uh, orang oh, nak cairkan darah ada ubat dia. Bagi orang sakit darah tinggi ada ubat dia. Bagi orang yang diabetes ada ubat dia. Bagi orang buah pinggang ada ubat dia. Begitu juga amalan ni dia ada khasiat ataupun fadilat dia sendiri. Amalan bersedekah berdasarkan hadis nabi boleh memurahkan rezeki. Ya. Yeah? dan itu pun disebutkan oleh Allah azza wajalla sedekah boleh memurahkan rezeki. Yang kita tentang ialah orang bersedekah semata-mata nak murahkan rezeki bukannya untuk membantu orang miskin. Itu kita tak setujulah. Tapi fadhilat sedekah boleh memurahkan rezeki. Tasbih Fatimah yakni subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 34 kali sebelum tidur boleh memudahkan urusan. So uh, amalan tu agak sulit untuk saya sendiri amalkan Dan istighfar boleh membahagiakan hidup Ini memang telah disebutkan oleh ayat Al-Quran dan hadis Al Nabi uh, dia ialah setiap amalan ni dia ada fadilat dia tersendiri Begitu juga kalau silaturahim ni apa fadilat dia Fadilat silaturahim ialah boleh memanjangkan usia uh, Maknanya siapa yang nak panjang usia Kak, tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah Hendaklah dia silaturahim Ulama ini pandangan siapa? Ini pandangan Abu Ja'far ja At-Tahawi. Ulama yang paling besar dalam mazhab Hanafi ialah At-Tahawi. Sorry, bukan yang paling besar, antara yang paling besar. Selain daripada Al-Aini, Muhammad bin Hasan Shaybani, selain daripada Al-Qadi Abu Yusuf, of course lah Imam Abu Hanifah, At-Tahawi dianggap sebagai ulama rujukan yang paling besar. Eh, beliau ada buat kitab Syarah Mushkil Al-Asar ya. Di dalam Syarah Mushkil Al-Asar Al-Qadhi Iyad, seorang ulama uh, dalam bidang hadis dalam kitab beliau Iqmalul Mu'lim di bawah Idin Muslim Ibn Hazam pun ulama yang besar Azam Az Akhshari Ibn Atiyah dalam beliau Al-Muharrarul Wajiz uh, dan tengoklah tuan-tuan dan puan-puan ya, dan hujungnya itu ialah Al-Alusi dalam Ruhul al Ma'ani Ulama-ulama ini semuanya menyatakan kalau kita selatul rahim boleh memanjangkan usia itu fadilat dia Baik, sebagai contoh kita lihat catatan daripada Ibn Hazm, ulama akli yang sangat hebat ya. Adapun sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti hadis di atas iaitu hadis siapa nak panjang umur uh, silaturahim ya ialah hadis yang sahih dan menepati al-Quran kata Ibn Hazm. Oh. Itu hadis sahih menepati kehendak al-Quran. Makna sebenarnya ialah Allah Ta'ala memang sedia maklum bahawa Zaid sebagai contoh namalah bahawa Zaid akan menyambut rahim. Itu menjadi sebab usianya akan mencecah angka sekian-sekian. Ha, maknanya semua ini demikianlah setiap ajar di dunia lantaran berdasarkan ilmu Allah dia boleh mencecah usia sekian-sekian. Maksudnya begini, ayat Al-Quran yang menyatakan usia tidak bertambah dan tidak berkurang walau sesaat Manakala hadis pula menyatakan bahawa kita boleh menambahkan usia kita dengan rahim, sebenarnya ialah Allah dah tahu umur seorang itu sebagai contoh Zaid akan sampai usia 70 tahun. Allah tahu. Ya, Allah tahu. Tetapi, ya, tetapi uh, minta maaf sorry. Yang ayat Quran kata usianya tidak bertambah dan tak berkurang yang 70 tahun tadi. 70 tahun tu memang tak akan mengalami perubahan di sisi Allah berdasarkan ayat Quran. Tetapi pada pandangan kita manusia ni, kita maklum ke bahawa umurnya 70 tahun Kita tak tahu umurnya 70 tahun ke, 50 tahun ke, 40 tahun, kita tak tahu ya. Tetapi Allah tahu dah, kita ni buat baik ke tak buat baik, Allah maklum Allah siapkan awal-awal lagi, Zaid ni memang jenis orang yang menjaga silatul rahim Kerana dia menjaga silatul rahim, maka Allah pun tetapkan terus, umurnya ialah 70 tahun Allah tambah siap-siap dah Allah dah tambah siap, tambah siap-siap umurnya 70 tahun kerana apa? Kerana dia silatul rahim. Manakala ada orang lain tu pula yang mana usianya 50 tahun mungkin, 40 tahun mungkin. Antara sebabnya Allah tahu dah bahawa dia bukan jenis orang yang menyambar rahim. Maka Allah pendekkan usianya dari awal lagi. Baik. Bagaimana pula dengan ulama-ulama yang umurnya 45 tahun seperti Nawawi. Ada ulama 30 lebih dah meninggal dunia. Ya. Uh, mungkin sepatutnya usianya dah mati awal lagi tapi Allah panjangkan dia siap-siap kerana dia menyambut rahim ini saya ingat sebagai contoh kes uh, al-imam fil harakatil islamiyah Hasan al-Banna rahmatullahi alaih beliau hampir meninggal dunia sejak kecil lagi apabila di ada ular yang hampir-hampir mematuk beliau tapi akhirnya umur beliau panjang-panjang-panjang Sampailah umur 7, 30 lebih ataupun 40 lebih, barulah beliau meninggal dunia. Artinya sepatutnya dia meninggal awal lagi. Tapi Allah tahu bahawa dia ni menyambung rahim. Maka Allah pun panjangkan umurnya dari awal lagi. Sampailah umur 30 ataupun 40 lebih itu. Ha? Ha, baik. Itu penjelasan daripada Ibn Hazam. Nanti saya akan terangkan pula pandangan Ibn Bas dalam isu ini. Apa Kak Syedah? maksudnya umur tu memang dah jadi rahsia Allah lah cuma malaikat dan kita je yang tak tahu je. Ya? ya ya ya. Betul kak. Rahsia Allah. Okey, tapi Bas ada penjelasan yang sangat menarik yang baru saya tengok tadi dalam fatwa beliau, maksudnya Allah jalla wa menjadikan menjadikan rahim dan berbuat baik kepada ibu bapa sebagai sebab melewatkan ajalnya berdasarkan ketentuan azali. Maknanya ketentuan azali, Allah memang dah buat dah siapa yang uh, menyambut rahim. Allah dah panjangkan umurnya siap-siap. Ya. Demikian juga sesiapa yang memutuskan rahim. And Allah Ta'ala Allah tahu bahawa orang tua akan silaturrahim, buat baik kepada ibu bapa dia, maka umurnya ditambah awal-awal lagi. Demikian juga sesiapa yang memutuskan rahim dan derhaka kepada kedua ibu bapa, umurnya tidak akan dipanjangkan. Tetapi kita kena ingat, dalam bab umur, semuanya berdasarkan hikmah daripada Allah Azza wa Jal. Kenapa orang tu umurnya sampai 15 tahun? Kenapa ada orang umur sampai 90 tahun? Kenapa ada orang umur 63 tahun? Semuanya ada hikmah daripada Allah Azza wa Jal. Baik, sebagai contoh, sebagai penjelasan kata bin Bas rahmatullahi alaih Allah Ta'ala juga memanjangkan usia orang yang derhaka dan pelaku maksiat dan Allah Ta'ala memendekkan usia orang yang taat disebabkan faktor-faktor tertentu dan hikmah yang mendalam daripada Allah Azza Wajalla. Jal So kita pun dapat lihat berapa ramai orang yang jahat, orang yang memutuskan rahim orang yang makan riba, orang yang makan rasuah, Ah uh, isu so dia makariba makan rasuah umur panjang. Ada pula orang yang baik tapi duk makan benda-benda yang manis, minum benda yang manis, kena diabetes, meninggal dunia awal Ya. Yeah. Tu so sebagai contoh uh, dalam tahun 2020 ni pun ramai ulama yang meninggal. Antara ulama besar yang meninggal ialah Al-Musnid Sheikh uh, Husni Genting. Seorang ulama yang muda lagi dalam umur 40 lebih, rasanya dia orang Indonesia sangat terkenal dalam bidang hadis beliau meninggal dunia disebabkan sakit diabetes kot ya. Dia. Uh, so uh, kenapa umurnya tak pen uh, umurnya pendek sedangkan dia orang baik. Dia silaturahim. Dia buat ketaatan yang banyak kepada Allah Azza wa Jal. Dia telah me memenuhkan hidupnya dengan uh, menyebarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa umurnya pendek? Semuanya ialah berdasarkan hikmah daripada Allah Azza wa Jal. So kita tak payah nak, nak bahas kenapa umurnya pendek, kenapa umur kawan ni panjang kita tak payah nak tuduh orang ni umur, umur yang panjang ni sebab Allah nak bagi sekian-sekian balasan pada dia. Tak apalah. Tak, itu bukan kerja kita. Bukan kerja kita nak kata orang ni jahat, umurnya panjang supaya Allah menambahkan dosa. Itu bukan kerja kita. Kerja kita ialah memastikan kita melakukan perkara yang baik dan meninggalkan maksiat. Dan biarlah Allah menentukan kita ni termasuk golongan Al-Yamin ataupun golongan Ashiman. Ataupun kalau untung kita masuk dalam golongan Al-Muqarrabun. Ya? Baik itu pendapat yang kedua. ya. Pendapat yang ketiga, membezakan antara usia sebenar dengan keadaan lahiriah. Pendapat ulama ketiga ni, kalau kita lihat dari sudut kondisi badan dan kesihatan, usianya dijangka dah tak lama dah. Walhal usianya di sisi Allah masih panjang. Uh, ya, sebagai contoh, ada orang tu dia sakit jantung, dah blocking banyak dah, ataupun sakit kanser. Doktor pun ramai, uh, awak ni sedara ni berhidup adalah dalam 6, 6 bulan lagi ya. Yeah. Bersamaan usia 55 tahun. Tengok-tengok doktor dah mati, setahun kemudian dia masih hidup sampai umur 60 tahun. Saya ingat ada seorang abang tu, dia maklumkan, makcik dia kanser tahap 4, badan dah kurus kering, dia dah sampai tahap kemurungan, doktor kata dia boleh hidup dalam 2-3 bulan. Akhirnya dia pun ambil tindakan untuk proses perubatan akhir makcik dia ni. Dia bawa jumpa dengan seorang doktor yang lain. Ubah cara makan, ubah cara hidup, buat senaman dan sebagainya dah 5 6 tahun sampai sekarang masih hidup lagi tuan-tuan sekalian. Padahal pada jangkaan doktor 3 bulan. Dan memang dah ada kuruh dah. Memang memang dia dah kemurungan tahap teruk dah. Tapi boleh hidup lagi dalam beberapa tahun. Ha, so perubahan umur tu ialah berdasarkan lahiriah. Cuma pada perkiraan Allah Azza wa Jal, Allah dah tahu dah umurnya berapa-berapa. Ya. siapa ulama yang berpendapat demikian? Ibnu Qutaibah di dalam kitab Takwil Mukhtaliful Hadis. Ini kitab yang besar dalam dunia hadis. Orang yang belajar hadis, tuan-tuan dan perempuan mesti belajar kitab ini. ini bagi penuntut ilmu hadis lah. Bagi masyarakat awam, uh, tak, tak, belajar pun tak apalah. Ibn Furuk, seorang ulama yang besar juga dalam kitab Mushkil al-Hadis, Wabayanuh dan Ibn Jauzi dalam kitab Kashful Mushkil min Hadis As-Sahihain. Ibn Jauzi pun ulama yang besar. Dan beliaulah yang mengarang kitab Talbisu Iblis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah saya kasihi. Uh, saya ada tengok kitab Belitan Iblis terjemahan Indonesia Dia tulis Belitan Iblis karya Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Ha, itu itu satu kesilapan dalam penerbitan. Yang betulnya Belitan Iblis ataupun Talbis Iblis ialah karya Ibnul Jauzi bukan Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Ibn Qayyim Al-Jauziyah orang lain, Ibnul Jauzi orang lain ya. Itu satu kesilapanlah. Pendapat keempat ni pendapat yang unik membahagikan ajal ni kepada ajal dunia dengan ajal alam barzakh. Ini antara maklumat yang belum saya siapkan terjemahan dia ni daripada al qurtubi saya minta maaf. Uh, sesiapa yang menyambut rahim maka usianya dipanjangkan dengan cara macam mana Allah ambil usianya di alam barzakh. Sepatutnya usia di alam barzakh sekian-sekian. Tapi kemudiannya Allah ambil sedikit usia di alam barzakh tu Allah tambah di usia dunia. Jadi untunglah dia, ya. Ha, dia untung. Alam barzakh pun dia untung, di dunia pun dia untung, ya. Tetapi siapa yang memutuskan rahim, maka Allah pendekkan usianya di dunia dengan cara usia dunia ni contohnya sepatutnya umurnya dalam 50 tahun. Tapi tengok-tengok umur 45 tahun dah mati dah. Ada lebih 5 tahun. 5 tahun ni dia akan panjangkan usianya di alam barzakh. Jadi itu satu penderitaan kerana ia akan berada dalam hufrah an-nar daripada parit neraka na'udzubillah di alam barzakh ha, so ceritanya Allah akan ambil usia di alam barzakh tu untuk dipanjangkan bagi orang silatul rahim ataupun Allah ambil usia dunia ditambah ke alam barzakh bagi sesiapa yang memutuskan rahim ha, jadi ini bermakna orang yang memutuskan rahim akan berhadapan dengan azab kubur dalam tempoh yang lebih panjang dan lama. Itu so, tak ada perempuan maknanya ada ini cukup adil ya. Jangan kita berasa tak adil lah dia ni jahat apa dia hidup senang lenang di dunia. Tak. Dia jahat, dia tindas orang miskin, dia buat macam-macam kejahatan. Di dunia memang dia mungkin dia senang tapi di alam kubur dia menderita dalam tempoh yang panjang. Manakala orang-orang yang baik insya Allah kita semua ni yang mungkin hidup pun ala kadar Uh, ya mungkin semangat kita pun hidup dalam keadaan sulit dan susah insya-Allah di alam kubur nanti kita akan mendapat nikmat yang besar. Baik. Tuan-tuan sekalian, dikatakan ini merupakan pendapat Ibn Abbas radhiyallahu dikatakan. Saya tak kata mesti betul ya. Kerana saya ni agak agak, um, agak berat hati Kak Syida ibu-ibu ya untuk menyatakan inilah pendapat Ibn Abbas secara pasti. Mana terlalu ramai orang menggunakan nama Ibn Abbas untuk melariskan tafsir dia padahal Ibn Abbas tidak pun berpandangan demikian. Itu saya bimbang. Ya, ha, Dikatakan ini pendapat Ibn Abbas dan juga pendapat Al-Hakim Mutirmizi sebagaimana dinukilkan oleh Ibn Hajar di dalam Fathul Bari. Ha, ini dia sebut. Ha, cuba tuan-tuan dan puan-puan tengok apa yang saya sebut tu. Wakilah dan dikatakan bila disebut dikatakan maknanya pendapat dikatakan Ibn Abbas sekian sekian sekian. Ha, jadi bila sebut dikatakan artinya maklumat ini tidak pasti. Betul Akhirnya. ke tak betul Ibn Abbas berpandangan demikian. Kalau ayatnya Qala Benu Abbas berkatalah Ibn Abbas kemungkinan betul Ibn Abbas berpandangan demikian. Tapi bila dia sebut wakilah dan dikatakan. Entah betul ke tak betul dia berpandangan demikian. Ya? Baik. Apakah dalil-dalil bagi aliran pertama? Aliran pertama menyatakan usia memang bertambah secara hakikat. So apa dalil mereka? Dalil yang pertama ialah ayat Quran ini. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah menghapuskan apa jua yang dikehendakinya dan dia juga menetapkan apa jua yang dikehendakinya dan ingatlah pada sisi Allah ada ibu segala suratan. So, Uh, benda yang dihapuskan oleh Allah, benda yang ditetapkan oleh Allah ialah berdasarkan catatan ilmu malaikat. Allah boleh hapuskan catatan ilmu malaikat, Allah boleh uh, teruskan agenda yang ada dalam catatan malaikat, tetapi di sisi Allah ada satu kitab yang dinamakan sebagai ibu segala suratan umur kitab ataupun kitab induk yang kita sebut sebagai lauh mahfuz. Lauh mahfuz tidak akan mengalami sebarang perubahan. Ya. Yeah? Hmm, baik. Kemudiannya Nabi sebagai contoh kalau kita lihat uh, Nabi Adam alaihi salatu wasallam pun dalam satu hadis yang unik kat Syida ya pernah menghadiahkan usia baginda sebanyak 60 tahun kepada Nabi Daud alaihi salatu wasallam. Dia masa satu tu Allah Taala tunjuklah kepada Nabi Adam dalam satu situasi yang kita pun tak tahu situasi macam mana dan dalam ramai-ramai umat anak-anak Nabi Adam yang Nabi Adam tengok tu Nabi Adam tengok ada seorang yang special sedikit Nabi Adam pun berkenan nak tanya pasal dia itu ialah Daud so Nabi Adam pun tanya uh, berapa umur dia wahai uh, berapa umur Daud ni umur Daud ialah sebanyak 40 tahun Umur saya berapa? Nabi Adam tanya. Umur dia seribu tahun. So jauh beza. Seribu tahun dengan empat puluh tahun. So Nabi Adam pun kata saya hadiahkan usia saya enam puluh tahun kepada Nabi Daud alaihi salatu wasallam. So Nabi Daud pun dikatakan bertambah usianya jadi seratus tahun. Tapi hadis ni dia kena syarhan lagi lah tuan-tuan ya. Secara zahirnya hadis riwayat Tirmidhi tu berbunyi begini Saya belum lihat lagi syarahan mendalam terhadap hadis tersebut. Tetapi pada akhirnya bila malaikat datang jumpa Nabi Adam ketika Nabi Adam berusia 940 tahun ya masa Nabi Adam kan usia uh, 1000 tahun dia hadiahkan pada Nabi Daud 60 tahun jadi 940 tahun bila malaikat maut datang nak cabut nyawa Nabi Adam ketika 940 tahun Nabi Adam dah terlupa dah yang dia bagi hadiah pada Nabi Daud dia pun berdebat dengan malaikat. Ah, ha, wujud pula cerita malaikat, uh, Nabi Adam berdebat dengan malaikat. So kata Nabi sallallahu alaihi wasallam perangai yang tak nak mati ni sebenarnya ialah genetik yang lahir daripada diri Nabi Adam alaihi salatu wasallam tapi itu bukanlah satu benda yang negatif. Jangan kita salahkan Nabi Adam pula. Nabi Adam lah punya cerita ni kami semua benci kematian. Tak. Memang fitrah manusia tu tak suka mati awal dan itu merupakan satu benda yang fitrah bukanlah satu benda yang buruk pun ya kecuali kalaulah dia benci kematian dalam keadaan dia hidup berfoya-foya itu cerita itu tak eloklah baik firman Allah yang berbunyi yang kedua wa ma yu'ammaru mim mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab inna zalika 'ala yasir dan tidaklah diberikan seseorang berumur panjang juga tidak dijadikan seseorang pendek umurnya Melainkan ada kadarnya di dalam kitab ilahi. Semua ini mudah bagi Allah Azza wa Jal. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah yang saya kasih. Uh, tanpa menafikan banyak tafsir tentang ayat ini. Uh, tetapi antara tafsir yang ada ialah satu. Syekh Nasir Al-Sa'di dalam kitab Taisir Al-Kalimir Rahman menyatakan Umur seseorang boleh jadi pendek sekiranya dia melakukan perkara-perkara yang memendekkan umur bukan dalam bab makan minum ni kata Syekh Nasir Sa'di Sa seperti berzina dan derhaka kepada ibu bapa dalam hal yang lain uh, maaf beberapa ulama menyatakan umum menjadi panjang dan pendek berdasarkan catatan malaikat bagi Allah sudah ada ketentuan yang pasti dan tidak akan berkurang walau sesaat. Ini telah kita kupas panjang tadi. Kemudian yang ketiga, ada Quran berbunyi wallazi khalaqakum min tinin summa qada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Dia Allah yang menciptakan kamu daripada tanah. Kemudian dia tentukan ajal dan satu lagi ajal yang tertentu di sisinya pada masa itu. Kemudian kamu masih ragu-ragu tentang hari pembalasan. Jadi tuan-tuan, ada dua ajal disebutkan di sini. Satu ajal yang ini dan yang kedua ajalun musamman indah. Jadi sebahagian ulama seperti Mubarak Furi menyatakan ajal pertama ialah ajal menurut catatan malaikat sebagaimana yang kita bahaskan dan ajal yang kedua ialah ajal di sisi Ummul Kitab. Yang keempat, ternyata ada doa yang diamalkan oleh sahabat Nabi menunjukkan qada dan qadar boleh mengalami perubahan. Antaranya doa ibnu Mas'ud radhiyallahu an yang berbunyi, Allahumma in kunta katabatani fi su'ada faasbitni fihim. Wa in kunta katabatani fil ashqiya famhuni min al ashqiya waqtubni qtubni fi su'ada. Fa innaka tamhu ma tasha wa tusbit wa indaka ummul kitab. Ya Allah jika engkau telah menentukan bahawa aku termasuk golongan yang bahagia maka tetapkanlah aku dalam golongan tersebut. Tetapi jika engkau telah menentukan aku termasuk dalam golongan yang celaka, maka padamkanlah ketentuan itu dan tetapkanlah aku ke dalam golongan yang bahagia. Ha, so, ini menunjukkan bahawasanya uh, kodok dan kodak itu boleh mengalami perubahan. Dan pada hujungnya doa itu berbunyi, sesungguhnya engkau yang memadamkan apa yang engkau kehendaki, sebagaimana juga engkau yang menetapkan agenda yang telah engkau kehendaki di situlah di sisi engkau lah ibu segala suratan ataupun kitab induk. Ha, jadi di sini doa sahabat ini Ibn Mas'ud radhiyallahu an menunjukkan bahawa boleh berlaku perubahan pada qada dan qadar Allah azza wajalla. Termasuklah qada dan qadar Allah itu usia. Usia itu boleh ditambahkan lagi bahkan kalau tak kena cara naudzubillah sepatutnya meninggal dunia pada usia 60 tiba-tiba Allah awalkan dan meninggal dunia pada usia 50 tahun ya. Baik. Ini kita lihat pula aliran kedua. Bagi aliran kedua, mereka tidak setuju bahawa usia boleh bertambah. Ini mustahil. So mereka pun mentakwilkan pendapat yang menyatakan usia boleh bertambah dengan menyatakan itu hanya kiasan ataupun majazi ataupun ia hanyalah dalam bentuk maknawi bukannya secara hakiki. Pendapat yang pertama menyatakan usia bertambah menurut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mahu rezekinya diluaskan Siapa yang mahu usianya bertambah Maka hendaklah dia silatul rahim Sebenarnya ia bermaksud barokah Ya, ia bermaksud barokah Yang mana Allah Ta'ala memberikan taufik kepada orang tersebut Untuk melakukan amal ketaatan Menghidupkan waktunya dengan perkara bermanfaat Dan menghalang orang itu daripada mempersiasiakan waktunya begitu sahaja So Kak Syida, tuan-tuan dan puan-puan ya, kalau kita lihat sebagai ulama seperti Al Imam Nawawi, berapa banyak kitab yang dihasilkan oleh beliau. Syarah uh, Syarah Sahih Muslim dalam bidang hadis. Kemudian beliau sempat memberikan syarahan sedikit terhadap Sunan Abi Dawud. Beliau sempat mensyarahkan sedikit Sahihul Bukhari. Beliau telah buat kitab yang begitu hebat, tiga kitab serangkai, Hadis 40, Al Askar, Riyadhus Salihin. Beliau buat kitab fikih pun paling kurang ada tiga kitab fikih. Uh, riyadul uh, uh, minta maaf radatul talibin min talibin al majmu' al majmu' uh, separuh dia dia sempat siapkan so terlalu banyak karya termasuk dalam ulumul hadis pun dia bahas ya dan banyak lagi lah yang lain uh, Nawawi dalam usia dalam 45 tahun lebih kurang tetapi hidupnya penuh barakah sedangkan kalau kita kira kita dalam usia 40 50 tahun ni pun satu buku pun kadang-kadang tidak ada. Nota pun tak ada sangat kan. Nota pun kalau kumpul-kumpul tu adalah dalam 50-40 surat ya. Uh, baik, minta maaf ini tak tak kata sesiapa. Kita secara umum. Tapi ulama dulu macam mana? Masanya 24 jam seperti kita. Kalau mereka ni fokus belajar, menulis tak nanti, boleh tahan lagi. Tapi bab solat pun kuat. Ya, bab solat kuat, bab belajar rajin, bab mengajar rajin tapi sempat lagi menulis. Biasanya kalau kita mengajar dan kita belajar, masa menulis sudah makin kurang. Tapi dalam keadaan mereka mengajar, mereka belajar, mereka ibadat kuat, tapi dalam masa yang sama, dalam bab menulis pun banyak. Ini barakah. Ya, barakah. Sebenarnya mana kalau kita lihat sebahagian ulama ataupun ahli uh, ataupun ahli ibadah, mereka boleh solat dalam tempoh yang begitu lama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Satu malam tu berapa rokaat mereka solat dan satu rokaat tu pun panjang, tapi kalau kita fikir masa tu macam tak sempat Mereka nak solat dalam tempoh yang panjang dalam tempoh beberapa jam Tapi boleh mereka buat tuan-tuan dan puan-puan ni banyak sekalian Tidak lain dan tidak bukan kerana isu barakah Masa mereka ini macam telah dikawal oleh Allah Azza wa Jal Untuk memudahkan urusan hidup dia Ini satu benda yang kita tak mampu nak buat lah tuan-tuan dan puan-puan dia. -puan, ya. Sebagaimana Nabi SAW, saya duk kira Nabi ni salat, Nabi lainah, Nabi ni memang Uh, Sayyidu di Al Adam, ketua sekalian anak Adam. Tapi kalau saya nak cerita isu barakah, Nabi salat tuakaatnya pertama Nabi baca surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, Al surah Ali Imran. Ialah masa tu memanglah Baqarah, An-Nisa Al dan Ali Imran belum diturunkan sepenuhnya. Tapi Nabi rukuk sama panjang dengan Nabi berdiri. Nabi sujud sama panjang dengan Nabi berdiri. Semua tu. Kalau kita kira masa, Salat yang dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mau makan masa dalam 2 jam ataupun 3 jam. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan salat malamnya 8 rakaat, salat tahajud kemudian dicampur dengan witir 3 rakaat. Macam mana Nabi sempat salat dalam keadaan panjang tu tapi sampai 11 rakaat? Tidak lain dan tidak bukan ialah barakah. Ya. Ini benda yang kali ikut Imam Nawawi disebut, benda ni kita tak dapat nak bincanglah sebab benda ni di luar kemampuan kita ya. Baik. so ulama dulu pendapat uh, mendapat siapa ni? Pendapat Abu Hatim Al-Sijistani sebagaimana dinukilkan oleh Bagawi dalam Syarh Sunnah, uh, Ibn Hibban dalam Sahih Ibn Hibban dan ini pendapat yang dipilih oleh Al-Imam Nawawi dan At-Tibi. Ya. Yeah. Imam Nawawi dan At-Tibi memilih pendapat bahawasanya maksud usia bertambah ialah barakah. Bukan usia bertambah betul-betul tapi barakah. Baik. Pendapat yang kedua ialah bukanlah usia tu betul-betul bertambah dia mati kalau Allah tentukan dia meninggal dunia umur 45 umur 45 memang dia meninggal tetapi selepas dia meninggal orang masih lagi menyebut-nyebut nama dia sama ha, sebagai contoh tuan Gurunya Aziz lah tuan-tuan sekalian dia sampai sekarang orang sebut nama dia dan sampai sekarang orang masih mendengar kuliah-kuliah disampaikan oleh uh, beliau rahmatullahi alaih Begitulah ulama kalau di Mesir Syekh Mutawalli Sha'rawi. Orang yang belajar Mesir siapa tak kenal Syekh Mutawalli Sha'rawi walaupun Syekh Mutawalli dah lama meninggal dunia itu bermakna dia tak belajar di Mesir. Bahkan penuntut ilmu kalau tidak mengenali Syekh Mutawalli Sha'rawi perlu balik betul ke dia menuntut ilmu. Ini ulama yang masyhur kalau kalau orang awam tak kenal lainlah ini penuntut ilmu yang khas terutamanya dalam bidang tafsir kalau tak kenal Syekh Mutawalli Sha'rawi itu memang ganjil. Jadi tuan-tuan, Uh, Ibu ayah yang saya kasihi Pujian terhadap Orang yang baik tadi Berterusan walaupun dia Telah lama meninggal dunia Kita tak perlu kata ulama' pun Selain daripada ulama' pun Ada orang-orang yang duduk di taman Kita ya, yang telah lama meninggal dunia Tapi orang sebut lagi nama dia Kenapa? Kerana budi Yang ditaburkan oleh dia tu Terlalu banyak sehingga dikenang-kenang Seakan-akan dia masih hidup ya seakan-akan dia masih hidup. Ini pendapat siapa? Ini pendapat Abdul Abbas Al-Qurtubi dalam kitab Al-Mufhim lima asykala min sahih Muslim dan ini juga merupakan pendapat Al-Qadhi Ya. Baik. Yang ketiga menolak bahaya dan menambahkan kefahaman. Arti usia bertambah ni kehidupan dia selamat uh, tidak ada bahaya yang menimpa dan kualiti kefahaman, kualiti ilmu, akal dia pun bertambah Ha, itu maksud usianya bertambah ya. Ha, dalam keadaan usianya baru saja 25 tahun. Tapi pengetahuannya terhadap agama ya Allah alim betul. Sampai kita yang umur lebih-lebih ni pun tengok dia duk bahas umur 25 tahun tu Masya Allah sangat hebat. Ada seorang pelajar UAE uh, UIA katanya dalam tahun kedua kot ataupun tahun ketiga sekarang. Dia punya cakap Arab ya Allah laju cakap Arab dan dia boleh bahas tentang Uh, tata bahasa Arab tu Masya Allah sangat hebat Tinggi kualitinya uh, Jadi ini menunjukkan uh, Atas kebaikan yang dilakukan Maka Allah menambahkan kefahaman dia Sepatut kefahaman itu dimiliki oleh orang yang berusia 30 tahun Tapi telah dimiliki oleh dia ketika berusia 23 tahun Kadang-kadang kita nampak ada budak tu baru saja umur 18 tahun, 17 tahun tetapi dia punya mecuk dia tu, kematangan fikiran dia, pengalaman dia macam orang berusia 30 tahun. Bahkan orang 30 tahun pun masih lagi tidak uh, sematang dia yang umur baru 18 tahun tadi. Nah, jadi genius ini pendapat Ustaz. siapa? Genius. Yeah? Sir. Genius. Ah, ha, genius. Nah, dia tak boleh kata genius juga kak. Genius ni cerita gifted lah. Tapi ini hasil usaha dia, kebaikan yang dia buat. ya. Yeah. Okay, ya, ini pendapat siapa? Ibn Furat dalam kitab Muskil Hadis wa Bayan. Ada pendapat menyatakan maksud usia bertambah ialah murah rezeki dan kesihatan. Kerana orang Arab ni dia panggil orang yang ada duit dipanggil sebagai orang yang hidup. Orang yang fakir ialah orang yang mati. So dia suka sama silatul rahim. Maka orang pun sukalah pada dia. Orang sayang pada dia. Ya? Itu secara numrah. So dia pun nak dapat kalau dia ada masalah dalam apa-apa projek Dia hello je orang-orang uh, uh, yang dia kenal Maka mungkin orang boleh tolong dia jadi memurahkan rezeki dia uh, Jadi sebagai contoh yang mudah kalau hari birthday dia pun Sekarang ni orang tahu birthday kita hanya melalui Facebook je Ada maklumat tu Orang pun message Semoga panjang umur, hayyakumullah. Kalau dia ramai kenalan dia maknanya silaturahim ni ahli keluarga ahli keluarga yang terdekat ni ramai sayang pada dia semua pakat doakan dia hayyakumullah semoga kamu ni panjang umur semoga kamu ni berkati umur oleh Allah azza wajal maka ramai orang mendoakan dia tu menyebabkan dia pun murah rezeki semoga murah rezeki semoga panjang umur biasa doa kita ni betul tak kak murah rezeki panjang umur betul itu itu betul eh ya, betul. itu standard ya. janganlah kita nak jumpa orang doa semoga bertambah ilmu ya, jarang saya pun saya pun duduk ajar benda tu Moga murah rezeki bertambah ilmu panjang umur dengan penuh barakah. Jadi murah rezeki itu saya tidak niatkan rezeki harta tapi rezeki dalam bentuk yang umum meliputi pelbagai benda yang bermanfaat. Pendapat yang kelima menyatakan uh, silaturahim Rahim ini uh, yang panjang umur ni berarti dia memiliki zuriat yang salih dan ahli keluarga yang akan sentiasa mendoakan dia selepas mati. Jadi walaupun dia dah lama dah mati, tapi ahli keluarganya tetap berdoa, Ya Allah, berikanlah kebaikan kepada ayahku, kepada datukku, kepada ibuku dan sebagainya. Ha, jadi semacam, jadi uh, orang panggil apa, dia ni uh, uh, pada umur tu artinya ahli keluarga yang baik. ya yeah, Ahli keluarga yang baik sentiasa mendoakan dia selepas mati. Dan ini merupakan satu galakan pada kita tuan-tuan dan perempuan untuk mendoakan keluarga kita yang telah meninggal dunia. Uh, kalau kita lihat hadis nabi kan, ada tiga perkara yang uh, semua semua amalan anak adam ini terputus Melainkan tiga perkara antaranya doa uh, waladun saleh, waladun saleh yang doa anak yang salih sentiasa mendoakan dia. Biasanya orang suka mensyarahkan hadis itu menyatakan bahawa kalau kita nak mati nanti kita kena pastikan kita ada anak yang salih yang sentiasa mendoakan kita. Sebenarnya kita juga kena faham. Hadis itu juga kempen kepada kita yang masih hidup. Bukan kempen orang dah mati. Orang dah mati itu buat persediaan masa dia lah. Tapi dia kempen kepada kita yang hidup ni agar mendoakan ibu ayah kita yang telah pun meninggal dunia. Uh, macam saya ni ayah saya dah meninggal. Maka saya kena sahut cabaran Nabi. Uh, gesaan Nabi. Saya mesti menjadi anak yang salih. Yang sentiasa mendoakan uh, kebahagiaan ayah saya. Bahkan kalau saya tak doakan itu semacam kita ni macam tak kenal jasa dan dibimbangi akan termasuk dalam bab al-uquq ataupun penderhakaan secara tidak disedari ya. Baik. Ini pendapat yang disebut bukan dipilih yang disebut oleh Ibn Hajar dan Fathul Bari dan ini merupakan pendapat yang dipilih oleh Syekh Hafiz Hukmi dalam kitab Ma'arijul Qabul. Baik. Seterusnya kalau kita lihat lagi pendapat yang keenam merupakan pendapat yang terakhir dalam aliran yang kedua menyatakan sebenarnya hadis Nabi sebut Sesiapa yang suka agar rezekinya bertambah, usianya dipanjangkan, maka pan, uh, sambunglah rahim. Bererti, kalaulah ada satu amalan yang boleh memanjangkan usia dan menangguhkan ajal, pastilah silatul rahim. Uh, sebenarnya Nabi nak sebut satu bahasa kiasan. Bukan Nabi kata betul-betul ajar tu boleh ditang ditangguhkan. Tak boleh dah. Ajar memang tak boleh ditangguhkan. Tapi Nabi nak sebut sebenarnya mana Nabi pernah menyatakan kalaulah seseorang itu boleh sujud kepada orang lain aku nak isteri sujud pada suami. Tapi kena ingat hadis supaya suami buat baik pun oh, banyak juga. Baik. Tapi ceritanya kalaulah ada satu amalan yang boleh memanjangkan usia dan menangguhkan ajal pastilah amalan itu namanya silaturrahim menunjukkan besar dan pentingnya amalan yang nama silatul rahim ini ini merupakan pendapat Abdul Rauf Al-Munawi di dalam kitab beliau Faidul Qadir dalil-dalil bari alira kedua ini yang menyatakan doa tidak uh, usia tidak boleh bertambah secara hakikat ialah satu ayat Al-Quran sendiri menyatakan ajal tidak ditangguhkan dan tidak dipercepatkan walau sesaat memang tak boleh tangguh baik satu Dalil yang kedua terdapat hadis Nabi SAW seperti berikut. Ha, tengok dia punya yang saya bergariskan tu. Sesungguhnya setiap orang di antara kamu dikumpul ke, dikumpulkan kejadiannya di dalam rahim ibunya 40 hari nutfah kemudiannya alaqah kemudiannya muduah lalu diutuskan seorang malaikat kepadanya lalu malaikat itu meniupkan ruhnya dan diperintahkan menulis empat kalimat. Rezki, ajal, amal, kecelakaan dan keberuntungan. So antara ni ialah ajal. Dah, dah, ditulis dah. So bagi ulama aliran kedua ni, umur memang tidak boleh bertambah macam mana pun. Ya. Baik. Uh, dua, kalau kita minta, uh, minta maaf bukan dua dah, tiga. Kalau kita lihat hadis Nabi SAW perkataan asar. Ya. Perlu dinilai. Kata Nabi man ahabba an yubsat lahu fi rizkihi. siapa yang suka rezekinya diluaskan wayun sa'alahu fi atharihi dan ajal yang ditangguhkan fal yasin rahimah maka sambullah rahim uh, ataupun termah maka silatul silah tu sambullah kan uh, silah sambung perkataan asar itu diterjemahkan sebagai ajal sebenarnya lebih tepat didefinisikan sebagai kesan Uh, artinya seseorang itu telah pun meninggal dunia namun kesan kebaikannya masih lagi dirasai sehingga orang menyebut-nyebut uh, namanya. Jadi maksud hadis ini, sesiapa yang suka rezekinya diluaskan dan kesannya masih ada walaupun selepas dia meninggal dunia, maka sambullah rahim. Uh, itu pendapat ulama' yang tidak setuju, usia boleh bertambah secara hakikat. Rumusannya Kak Syidah, nanti kita akan sebut rumusan Kita buka perbincangan dahulu, silakan kalau ada sebarang perbincangan hmm. Ada soalan ke daripada uh, orang semua? Sekejap <coughs> Kak sementara tak ada tu saya terus rumusan lah Kak eh Baik rumusan dia silaturahim bermaksud membina hubungan sesama ahli keluarga terdekat Manakala yang kita dok bina hubungan contohnya saya dengan Kak Syida Saya dengan orang yang bernama Ahmad Mujahid Saya dengan Puan Fiza Muhammad Saya dengan Umi Umi, Umi Kalsum Ada ha, dua double Umi ya saya dengan Kak Siti, saya dengan Ibu Aziah dan sebagainya itu dipanggil sebagai ukhuwah Islamiah. So yang poin Nabi tadi bina hubungan sesama ahli keluarga terdekat. Jadi bukanlah satu benda yang terlalu luas pun disebutkan oleh Nabi. Ya, bina hubungan sesama ahli keluarga terdekat. Uh, sepupu, saudara mara, pak cik mak cik dan sebagainya. Tetapi kalau kita membina ramai lagi kawan ukhuwah Islamiah lagilah besar keuntungannya. Baik, semakin ramai kawan, maka semakin luas rezeki kita, semakin ramai orang mendoakan kita. Baik, orang yang silaturahim akan dikasihi dan akan sentiasa mendapat doa orang lain. Allah Ta'ala ada kuasa untuk mengubah semula takdir yang berada dalam catatan malaikat. Tetapi Allah dah tahu semua perkara yang sebetulnya. Ada perkara yang telah ditentukan oleh Allah seperti bilakah kita akan meninggal dunia, dan ada perkara yang tidak ditentukan olehnya dan itulah menjadi pilihan kita seperti menjaga soal kesihatan, makanan dan sebagainya. So Kak Syidah, saya lahir sebagai orang Melayu. Saya tak boleh nak petikan kata Allah. Kenapa saya tak lahir sebagai orang Turki ke, sebagai orang Spanyol ke, sebagai orang putih ke. Tak, tak, tak. Itu satu takdir Allah yang telah ditentukan. Saya lahir sebagai orang Melayu, lahir di Malaysia, saya bangga sebagai anak Malaysia. Ya? Yeah? So, saya tak boleh nak nak kata kenapalah aku tak lahir sebagai umat sekian-sekian. Saya lahir uh, mak ayah saya cikgu, saya bangga mak ayah saya cikgu, saya tak perlu rasa ya Allah kenapa aku tak lahir. Mak ayah aku Tan Sri ke, mak aku Datuk Datin ke tak ada. Itu benda tak penting pun. Itu takdir yang memang telah ditentukan oleh Allah. Memang kita kena tanam perasaan kita redha dan kita seronok kita puas hati dengan takdir tersebut. Tetapi dalam isu kesihatan, dalam isu berduit ataupun tidak berduit dalam isu berilmu ataupun tidak berilmu dalam isu berakhlak ataupun tidak berakhlak dalam isu beribadat ataupun tidak beribadat dan sebagainya itu ialah pilihan kita qad <tod> aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha untung orang yang membersihkan diri rugi orang yang mengotorkan jiwanya ah so itu pilihan baik syurga neraka pun itu ialah pilihan kita kita nak syurga ke kita nak neraka tapi di sisi Allah Allah maklum kita syurga ke Allah nak kita syurga ke kita neraka Allah maklum tetapi Allah tidak pernah menentukan kamu zulkhair akan menjadi ahli neraka satu masa nanti Allah tak tentukan tapi Allah tahu ke saya syurga ke neraka Allah tahu dan kita doakan insyaallah kita semua selamat daripada neraka dan insyaallah ke syurga ya so saya berhenti di situ kita tengok uh, kalau ada perbincangan ya Baik, ada soalan daripada saudara Khair Jani Jazakumullah Khairah Saya pernah dengar kisah Nabi Musa AS tanpa Malaikatul Maut ketika nyawanya nak dicabut Saudara Khair, itu hadis yang sahih dan ulama' telah membahaskan hadis itu panjang lebar tanpa menafikan ada sebahagian ulama' yang menolak hadis tersebut, sebahagian kecil Majoriti ulama dulu sampai sekarang memang menerima bahawasanya uh, malaikatul maut malakul maut pernah jumpa dengan Nabi Musa alaihi salatu wasalam bercadang untuk mencabut nyawa Nabi Musa namun telah ditampar oleh Nabi Musa sehingga tercabut matanya. Kemudian malaikatul maut pun pergi report kepada Allah Azza wa Allah pun tanya Nabi Musa. Allah minta Nabi Musa letak tangan di atas badan seekor lembu dan kata Allah setiap Bulu lembu yang terlekat pada tangan kamu ni ditambahkan umurnya sekian-sekian Umur kamu akan bertambah, saya tak ingat ada hadisnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian Nabi Musa pun insaf, Nabi Musa kata tak apalah uh, Saya rela untuk uh, mati sekarang So kemudiannya malam pun mencabut nyawa Nabi Musa AS Baik, ada beberapa poin yang saya nak sampaikan dalam isu ini Pertama, para Nabi telah diberikan kemuliaan oleh Allah bahawasanya mereka boleh memilih nak meninggal dunia masa itu ke ataupun nak tambah lagi umur. Jelasnya Nabi Daud pun ada perbincangan dengan malaikat. Nabi Musa pun dalam kes ini ada perbincangan dengan malaikat. Nabi Adam pun berdebat dengan malaikat untuk dia kata dia tak mati lagi sepatutnya. Dan antara Nabi yang diberi pilihan juga Nabi Muhammad SAW. Sehingga Nabi sebut dalam satu khutbah ada seorang hamba telah diberikan pilihan sama ada mahu kehidupan dunia ataupun mahu kembali kepada Allah. Lalu kata Nabi, hamba itu telah memilih untuk kembali kepada Allah, menyebabkan Abu Bakar As Siddiq ataupun nama sebenarnya Abdullah bin bin Osman, radhiyallahu anhu, telah menangis teresa-esa kerana beliau maklum hamba yang dimaksudkan dalam sabdaan Nabi itu tidak lain dan tidak bukan ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri bukannya orang lain ya baik satu maka malam mau tadi dia pergi jumpa dengan Nabi Musa tujuannya adalah untuk berbincang dengan Nabi Musa nak meninggal dunia ke ataupun tak satu point yang keduanya ulama pun bahas sebenarnya apa maksud Nabi Musa menampar malam mau itu saya nak kongsikan dua sahaja pendapat dalam sekian banyak pendapat ni ada dua pendapat. Pendapat yang pertama ada diutarakan. Bukan saya kata dipilih. Diutarakan oleh Ibn Furaq dalam kitab tadi. Uh, Mushkil Hadis wa, -ma wa bayanuh. Maksud malak maut nak cabut nyawa Nabi Musa. Nabi Musa pun uh, tanpa muka malak maut sampai tercabut mata. Ialah berdebat. Lalu Ibn Furak pun mendatangkan satu syair yang menyatakan kiasan kepada debat ni orang kalah berdebat orang yang hebat berdebat macam tanpa muka tercabut mata. Orang tercabut mata tadi kalah dalam perdebatan. Maknanya Nabi Musa ni dia berdebat dengan Malak Maut menyatakan dia belum lagi patut mati. Sampai Malak Maut pun tak boleh kata apa dah berdebat dengan Nabi Musa. So Malak Maut pun jumpa dengan Allah, report pada Allah. Allah pun uh, tegur Nabi Musa. Ha, dia main Nabi Musa ni dengan Nabi Adam pun pernah dia debat. Tapi dalam bukan alam realiti lah, dalam alam misal ni. Ada hadis Bukhari, Nabi Musa berdebat dengan uh, dengan Nabi Adam AS. Fir'aun pun dia debat, apalagi dengan orang lain. Ya? Itu Nabi Musa hebat tanpa sekalian. Nabi yang paling banyak jasanya kepada umat kita Nabi Muhammad ialah Nabi Musa. Uh, ya. Kerana baginda lah kita salat hanya 5 waktu sehari semalam. Ya? Ya. Nanti kita jumpa Nabi Musa di syurga nanti. Jazakumullah khairah ya Nabi Allah Musa Terima kasih sebab bantu kami, backup kami di hadapan Allah Agar salat jadi dimu waktu, Alhamdulillah Baik Yang ke pendapat yang kedua menyatakan Sebenarnya Nabi Musa tak kenal pun bahawa itu malak maut Malak maut ni sebagaimana dalam kes Nabi Musa, Nabi Daud uh, Dia bertukar jadi orang lain Kalau kes Nabi Daud pun dia bertukar jadi orang lain Nabi Daud pun rasa macam-macam Dia tengok kawan ni, isteri Nabi Daud pun takut je Barulah dia kata sebenarnya aku ni malak maut ya? ha, Jadi kes ni pun Nabi Musa tak tahu Tiba-tiba datang orang nak cabut nyawa dia Nabi Musa pun terkejut lah Tampak kawan tu tercabut mata Tercabut mata tu Mata setelah malak maut bertukar menjadi manusia Bukan mata asal sebagai malak maut tu tak ha, Malak maut tu iyalah siapa boleh lawan dia, dia kuat ha, Tapi sebagai manusia tu dia kena tampak Dia ya, tercabut mata dia tetapi itu bukan mata hakiki dia. Dan malak maut dia tak akan lawan Nabi. Kedudukan Nabi itu terlalu tinggi. Apalagi Nabi Musa kedudukan tinggi. Maka dia pun laporkan kepada Allah. Dan Allah sendiri yang direct dengan Nabi Musa AS. Baik. Ha, jadi itulah. Ini menunjukkan bahawa kematian itu memang boleh ditangguhkan. Tetapi dalam kes Nabi dia special. Dalam kes Nabi, Nabi diberi pilihan dan Nabi tidak menerima pilihan untuk memanjangkan umur. Nabi Musa sebagai contoh. Nabi Musa mati di mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Mati dalam tak ada negara. Kan mereka kan keluar dari Mesir. Lepas keluar dari Mesir, melepasi Laut Merah tu, mereka duduk di Atih ataupun pada pasir. Tak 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 ada negara. Sehinggalah mereka berjuang untuk masuk ke Palestin. Kerana kenapa mereka nak masuk Palestin? Adakah mereka nak masuk negara orang? Tak. Negara Palestin ketika itu sedang dijajah. Mereka masuk untuk membebaskan Palestin yang sedang dijajah tu. Uh, jadi dalam perang tu Nabi Musa dia meninggal dunia sebelum uh, menang. Yang boleh masuk ke dalam Baitul Maqdis ialah anak murid baginda Yusha bin Nun. Dan Nabi Musa pun bagi wasiat, tolong kebumikan saya di tempat yang paling dekat yang Baitul Maqdis. Hadis sahih Bukhari menyatakan Uh, kubur Nabi Musa tu tidak jauh daripada Baitul Maqdis sejauh lemparan batu. Sikit lagi nak masuk Baitul Maqdis. Ha, jadi kubur baginda di luar ya. Ha, baginda tak ada kata ya Allah bagi aku masih sikit lagi. Beberapa minggu lagi dapat masuk Baitul Maqdis, biar aku mati kat sana dan uh, biar kubur aku berada di Baitul Maqdis. Tak ada. Nabi Musa tak diman begitu. Ada hikmah yang ingin disampaikan oleh Allah Azza wa Jalla tak semestinya kita berjuang ni kita nak menang pada zaman kita. Kita tinggalkan bahagian itu anak cucu kita pula ya. Ha, baik. Ha, mak saya tanya ni. Uh, mengada panggil-panggil ustaz ni. Kadik saya tulis kot ya. Mengapa silaturahim menjadi poin penting sehingga menjadi penyebab panjang umur ni wallah alam lah. Ya ma tak tahulah. Uh, tak tahu kenapa apa poin silaturahim ni. Apa yang kita faham ialah soal doa. Sebab berdasarkan hadis riwayat Tirmizi tadi, qada qadar boleh ditolak dengan doa ya yeah. so bila kita selatul rahim maka ramai orang yang akan mendoakan kita ha, mungkin itulah penyebab bahawa umur orang tu boleh panjang kerana doa tadi dan ini berlaku pada tuan guru ni aziz yang masih ingat ketika beliau satu masa tu beliau pernah terhenti jantung tapi tengok-tengok beliau umur panjang lagi dalam beberapa tahun kemudian barulah beliau betul-betul meninggal dunia Lepas beliau selamat daripada jantung terberhenti tu, tuan-tuan dan puan-puan, beliau memberikan sedikit ucapan dan menyatakan ada orang dipanjangkan umur berdasarkan doa-doa orang pada dia. Jadi, kalau silaturahim, lingkungan dia baru ahli keluarga. Bayangkan kalau dia ukhwah Islamiah, dia jaga hubungan dengan macam-macam orang. Dia jenis baik dengan ramai orang. Maka, maka berapa ramai orang yang mendoakan dia. Ha, jadi mungkin silaturahim itu sebenarnya ialah turning point kepada adanya doa dan doa itulah yang boleh memanjangkan usia seseorang wallahualam selebihnya tak tahulah selebihnya mungkin sebagaimana yang dikatakan oleh sebagian ulama setiap amalan tu dia ada kelebihan tersendiri silaturahim kelebihannya memanjangkan usia kenapa wallahualam baik uh, kak Syah ke Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita tak berhubung dengan orang tua tapi kita doa untuk mereka. Tak berhubung tu macam mana kak? Uh, maknanya jangan-jangan jumpa ke, jangan-jangan message ke apa tu? Kak Syah ke siapa kak? Kak Syida. Kalau boleh er uh, tolong okay. time sikit, duduk okay. jauh dan jangan message ya. kalau orang tua kita bukan jenis tengok handset tuan-tuan dan puan-puan bukan semua orang macam tu mak saya pun baru-baru je jenis handset ni <laughs> sebelum ni tak tak ada pun kalau memang jenis orang, -orang kampung tak peduli handset sibuk kerja kampung kita mesti dia lebih-lebih pun dia serabut nak balas tuan-tuan dan setengah orang tua tak, tak pandai pun nak balas mesej bukan tak pandai menulis pandai tapi tak tak tak, tak pandai nak type mesej kita pun jangan-janganlah call dia kita pun tahu dia sibuk tak ada masalah yang tu Berdasarkan keadaan masing-masing Ada orang setiap hari telefon mak ayah dia ha, Dia memang macam tu, tak apa juga Ada orang yang mak ayah dia sibuk Dia tahu kalau telefon selalu pun eh, Pening lah nak angkat-angkat Tambah-tambah kalau Kalau kat kampung tu lain pun tak berapa nak clear ha, So uh, Dari sudut itu Tidaklah satu benda yang bermasalah Benda yang paling penting ialah berbakti Mendoakan ibu bapa dan jangan sesekali menderhaka Itu benda yang paling penting ya? Jangan sekali-kali menderhaka, buat baik Kebaikan yang paling besar yang diberikan oleh anak kepada ibu bapa dia ialah Berusaha untuk memastikan anak dan ibu bapanya masuk ke dalam syurga Itu benda yang paling besar Saya tak berapa setuju lah kalau orang kampen Tak nak ke bawa mak pergi ke Mekah Menunaikan haji, menunaikan umrah Ha, tak nak ke bagi, boleh bagi duit pada mak ayah setiap bulan, boleh bagi sekian-sekian ya? bukan itu ukuran yang besar, apalagi kalau anak-anak yang tinggal di Selangor, Kuala Lumpur ni gaji RM78,000 pun tak cukup duit ha, jadi bukanlah mak ayah ni perlukan duit, itu bukan benda yang besar kalau masa perlukan duit, kita support ya. Ha, tetapi benda yang paling besar ialah memastikan anak dan ibu ayah tadi ada peluang untuk memastikan syurga macam mana Uh, kalau mak ayah pun ada buat uh, penyelapa kesilapan sama-sama kita ajak buat benda baik dengan cara yang paling beradab begitu je uh, memanglah mak ayah pun akan akan memberikan teguran pada anak jadi proses untuk masuk syurga bersama-sama itulah kebaktian yang paling besar diberikan oleh seorang anak terhadap mak ayah bukan bagi kemewahan dunia yang akhirnya entah ke mana ya uh, bukan itu Baik, Uh, seterusnya kalau kita ada persisahan faham kita menjauhkan diri bukan memutuskan silaturahim cuma tak tanya khabar bila jumpa bertegur siapa adakah dipanggil memutuskan silaturahim uh, itu tak apa kalaulah dengan ada orang tu kalau dengan sebagai contoh sepupu kita di kalau kita jumpa terserobot dengan dia kita akan jadi kita teringat macam-macam lah kerana dia ni macam-macam benda -macam lah dia buat benda tak elok ataupun pandangan dia pun pandangan yang tak elok ataupun akhlak dia pun bukan akhlak yang elok kita pun cuba menjauhkan diri bukan nak putus silaturahim pun Aa, jadi cuma tak tanya khabar kalau jumpa tegur siapa sekadar sekadarnya cuma itu itu tidak ada masalah ya bahkan kita tidak perlu pun terlalu membina hubungan dengan seseorang yang boleh menyebabkan kita ni tidak bahagia ya, kita tidak perlu membina sangat hubungan dengan orang yang boleh menyebabkan kita tidak bahagia. Baik. Tetapi Puan Rohana, level yang paling tinggi dalam bab silaturahim sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi bukanlah silaturahim ni sekadar kita bina hubungan begitu je tak. Tapi silaturahim level yang paling tinggi ialah kita membina hubungan dengan orang yang memutuskan hubungan. Ya, ini level yang paling tinggi. Tapi iyalah kena tengok keadaan jugalah. Macam mana tu? Kalau dengan kita membina hubungan yang dia, kita pun makin jauh dengan Allah, baik tak payah. Uh, tapi sebagai contoh adik beradik. Adik beradik ni tak kira lah macam mana pun tak boleh putus hubungan. Walaupun kita kata adik beradik, adik, beradik kita ni buruk sungguh akhlak. Nak Ya, nak uzbillah. Mungkin jarang-jarang lah kalau ada pun. Kalau ada. Adik-beradik -adik kita memang banyak suruh pengai. Boleh tak kita hubus putus hubungan? Tak boleh. Yang paling baik kita tetap membina hubungan dengan adik-beradik kerana dia lahir daripada rahim yang sama. So kita tak boleh nak nak putuskan, ya. ni lah utama masya-Allah pendekar mana datang Ton ya? Tun uh, tanya pasal adab doa menurut hadis dan pandangan ulama. Saya ada dengar doa kena jelas, sebut nak minta apa, Namun ada ustaz lain cakap kena doa macam Nabi Daud tak minta tapi puji kebesaran Allah Allah tahu masalah kita. Macam ni, macam ni tu nilai ya. Uh, dia doa ni dia ada dua bentuk. Ah uh, doa ni ada dua bentuk. perkara ni saya ada kupas bincangkan dengan grup Ahsanul Amala. Satu doa ni yang paling penting ialah memperbanyakkan pujian kepada Allah Azza wa Jalla dan pujian kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita hanya memuji Allah pun kita tak minta apa-apa pun Allah bagi. Itu confirm. Sesiapa so, yang sibuk dengan zikir, Allah memberi benda yang dia tak minta pun. Apa lagi benda yang dia nak? Sebagai contoh, bukankah Nabi Nuh alaihi salatu menyatakan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mintalah ampun kepada Tuhan kamu. Uh, kepada umat Nabi Nuh tu artinya tinggalkan berhala, sembahlah Allah kepada kita minta ampun terhadap dosa yang kita lakukan apa kesannya? yurisini sama a'alaikum midrora wa yumdidukum bi amwan wa balin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara malakum la tarjuna billahi wa qara dengan istifar rezeki dari Allah kebun jadi uh, subur dan sebagainya so yang benar yang paling penting ialah memuji Allah dan juga berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi uh, doa yang kedua ialah kita juga doa direct minta dengan Allah punya itu pun diajarkan dalam al-Quran dan diajarkan dalam hadis. Bukankah al-Quran menyatakan terang-terangan dalam surah Taha, "Rabbi ilma." Tuhan tambahkan saya ilmu. Kan banyak doa Rabbana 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 tu direct right? minta dengan Allah. Jadi kita gabungkan kedua-duanya. Meminta pun ya, eh, memuji pun ya itu utama, meminta pun ya. Ha, cuma dia ada masa-masa tu janganlah minta. Uh, ha, baru demam satu hari, ya Allah sembuhkan aku demam, ya Allah. Satu hari, sabar. Itu satu satu nikmat daripada Allah. So kalau demam, Alhamdulillah ya Allah demam. Kalau dah demam beberapa hari sampai tak boleh buat kerja, baru kita doa pada Allah. Ini baru satu hari demam. Kecuali dah demam teruk, sampai kan panas tu panas yang tinggi, itu lain lah. Ini panas demam-demam biasa, sudah semua sehari dua hari. Tak payah nak, nak doa, kita bersikir pada Allah. Tapi dah melarat, mau kita doa. Ya. Ha. Uh, Nabi Yunus, ya. Lepas Nabi Yunus tinggi dia tak doa pun keluar daripada perut ikan. Dia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz Kerana Nabi Yunus sedar dia buat salah. So bila dia sedar dia buat salah, dia tidak minta keluar daripada perut-perut ikan. Tetapi dia mohon keampunan. Kerana Nabi Yunus tahu dengan memohon keampunan barulah Allah keluarkan baginda daripada perut ikan. Uh, Jani bertanyakan, saya pernah dengar kalau tak tegur siapa selama tiga hari ada dosa atau azab macam sekian, ini kalau kita bergaduh dengan orang selama tiga hari kalau saya tak tegur Khir Jani, dah berapa minggu saya tak tegur Khir Jani, tak apalah ya uh, tak ada masalah, ini kalau kita bergaduh, kita bergaduh dalam tempoh tiga hari itu tak berbaik juga uh, maka itu memang dibenci oleh Nabi SAW tetapi, ya, tetapi kalau orang tu memang cari gaduh, orang tu memang jahat dengan kita tak payah kita nak bina hubungan. Ya maksud Nabi ni kalau kita bergaduh tak tegur siapa selama tiga hari Kalau kita jumpa seorang paling sana, seorang paling sini Dengan orang yang bukanlah jahat pun Cuma kita tak tak serasi dengan dia je Ada benda yang kita tak setuju dengan dia Ataupun ada benda yang dia menyakitkan hati kita Tapi dia jahat ke dia tak jahat ha, So kita pun tak nak tegur dia, tak apa Tapi kalau perangai dia jahat Dia buat perkara yang dibenci oleh Allah Azza wa Jal, Nabi SAW sendiri pun pernah pulau sahabatnya selama 40 hari ha, kalau kita tak setuju dengan dia kerana kejahatan yang dia lakukan Kita jumpa dia pun kita tak tegur atau kita pusing tempat lain Dia tanya kita pun kita buat tak tahu, itu tak apa Kerana dia memang perang yang dia tak elok yang, yang tak bolehnya kalau dia ni okey je bukanlah jahat pun Kita lebih-lebih, -be. tak boleh lah Andai adik beradik buat sesuatu yang salah di sisi syarak, kita dah tegur dan dia minta tempoh untuk merubah. Cuma kita ni rasa terlalu sedih setiap kali nak berkomunikasi, sampaikan kita jauhkan diri daripada dia atau tidak bercakap terus, jangan. Adik beradik jangan. Ya, adik beradik macam mana pun jangan putus. Kerana dia ialah adik beradik kita. Sekali kita buat per perangai itu atau sekali kita tak layan adik beradik kita dalam tempoh beberapa sebulan, setahun, tak nak sembang dengan adik-beradik kita, percayalah payah dah nak bina hubungan tu balik. Ini memang nasihat selalu mak saya sebut. Uh, yang adik-beradik sekali putus dia nak bina balik, ya Allah memang tak tak macam dulu lah. So dari awal lagi jangan. Tak setuju sehari dua hari tu je tak setuju. Nak protes pun sehari dua hari je cukup. Hari ketiga, hari keempat, bina balik hubungan. Sekarang ni SMS ada. So SMS kena sana dulu bergurau. So, uh, walaupun benda tu salah dari sudut syarak, tapi tugas kita bukan tugas kita ni nak nak menghukum orang ataupun kita nak mengajak orang sama-sama hidup dalam keadaan bahagia di bawah keampunan Allah Azza Wajalla. So dengan adik-beradik jangan putus ya. Sekali-kali jangan. Dengan orang lain yang bukan adik-beradik, kita kita nak protes dia sebab orang yang dia teruk sangat, tak apa lagi. Sebab dia bukan adik-beradik kita, tapi dengan adik-beradik jangan ya. Adik-beradik dengan sahabat baik jangan. Baik. Kita tahu jiran kita ni jenis kalau masuk rumah dah kata cerita semua tentang rumah kita yang kita tak selesa. Dan kata-kata dia boleh mengeruhkan hubungan sama isteri. Boleh tak kita tak nak ajak dia datang rumah. ah ha, Jangan ajak orang macam ni datang rumah. Menyusahkan kita je. Ya? Ha, jangan ajak dia datang rumah. Uh, kalau ada jamuan tu, uh, buat jamuan kat luar tu je. Jangan pastikan dia masuk rumah. Dan sebaik-baiknya puan, ya, sebaik-baiknya ialah kita tegur dia kita tegur direct dia minta maaf perangai saudara perangai kamu ni suka cerita pasal rumah hoga memburuk-burukkan orang, orang ini perangai yang dibenci so saya benci perangai kamu yang itu kerana Allah tapi dengan kamu saya sayang ha, sebut begitu sebagai contoh kena sebut direct benda-benda yang kemungkaran ni kalau boleh sebut direct sebut direct tapi kalau payah nak sebut direct dia orang tua kita dia dia tua daripada kita ha, itu itu kita protes jadilah, tapi kalau dia kawan kita umur lebih kurang kita boleh sebut direct kita sebut direct tapi jangan sebut dengan keadaan menyakitkan hati kita boleh SMS dengan cara bahasa yang baik kita boleh cakap dengan bahasa yang baik insyaallah sebenarnya orang macam tu dia tidak ada uh, apa-apa dia tidak ada didikan agama yang betul mungkin dia hidup dalam kalangan orang-orang yang tidak beradab so dia pun jadi perangai macam tu tugas kita bukan menjauhkan dia daripada Allah Tugas kita ialah mendekatkan diri dia kepada Allah Azza wa Jal. So, selagi mana boleh tegur, tegur. Tapi nak ajak dia datang rumah, selagi mana perangai dia tak berubah, jangan ajak. Kerana ia boleh mengeruhkan keadaan. Ya? Allah Allah, kasih banyak pada Puan Puan apa ni, real me. <laughs> Baik. Baik, ada sekarang soalan dah tak ada. Kak Syedah macam mana? Ada apa-apa lagi? Ustaz, ya? masa dalam beberapa minit. Soalan Cidah, Ustaz, soalan Kak Syedah, Ustaz doa doakan selalu kan kalau kita sambut birthday ulang tahun semua kan kawan-kawan kita selalu kita mendoakan um, tanah yang luah lah betul ya semua tu akhirnya benda tu perlu jugaklah untuk kita ya ustaz ya doa okay. ni okey okey doa ni sebenarnya dia wujud bila-bila jadi kalau kalau sebagai contoh masa sambutan hari lahir kita nak sebut hayyakumullah hayyakumullah ni bukan bermaksud semoga kamu dihidupkan oleh Allah memang dia dah hidup dah artinya semoga kamu dipanjangkan umur oleh Allah dengan penuh barakah. Doa ini Ahlan Musa Asyri Rusdi. Semua nampak ustaz barakallahu fikum kita kena ajar diri kita adik-anak -adik dan anak -adik kita selalu mengucapkan perkataan-perkataan yang penuh kebaikan. Sebagai contoh simple kan biasa motivator Ustaz macam Musa Ashri, ya uh, akan ajar kita mesti biasakan diri dengan menyebut terima kasih, minta maaf. Betul tak Kak Syedah? Isteri ataupun isteri dengan suami, suami dengan isteri, minta maaf, terima kasih. Baik. Tapi apa kata kalau kita up sedikit dengan kita mendoakan mereka pula. Sebagai contoh, Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairah. Nah, jadi saya pun biasakan diri dengan anak. Anak-anak saya bagi je kebaikan. Saya ucap terima kasih. Jazakumullahu khairah. Barakallahu fikum. Dan kita kadang-kadang segan nak mendoakan keluarga kita yang bersih. Dia bersih Alhamdulillah, kita segan nak sebut uh, Ya Rahmukallah ataupun Ya Rahmukillah. Doakan Ya Rahmukallah, Ya Rahmukillah. Itu lafaz-lafaz yang indah yang harus kita jadikan rutin mulut kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yeah? So caranya kalau orang doakan kita Jazakumullahu Khairah kita jawab balik Wa Anta Fajazakallahu Khairah kalau orang doakan kita barakallahu fikum, kita dah kita doakan dia balik wa fikum barakallahu. Okey bagi tuan-tuan dan puan-puan yang tak dapat tangkap eh uh, poin doa tadi. Okey, boleh ikuti Facebook saya insya-Allah dalam hari ini ataupun esok saya akan berkongsi bagaimana cara mendoakan orang jazakumullahu khairan tadi dan bagaimana cara menjawab balik. Ah, uh, boleh follow di Facebook tu lah Nanti mungkin hari ini ataupun esok saya akan uh, maklumkan. Baik. Ada yang lain lagi? Nanti Ustaz share dekat uh, Okay, room. saya boleh share dalam grup insyaAllah. So, kalau lagi, start, start. Facebook, kalau so, Facebook start. tu boleh tengok di sini. Eh. Ya. Okay, Kak Syedah teruskan. Satu so, lagi kan uh, berkenaan dengan kebaikan. Adakah kebaikan-kebaikan kita lakukan uh, masa kita di dunia ni? Uh, mm -hmm. Macam Adakah pahala-pahala tu kebaikan makan kita tu, adakah ibu bapa kita yang dah mati tu dia akan dapat macam macam, macam umpama apa pahala yang mengalir ke macam kita bersedekah, kita bersolat, oh, okay. kita berzikir, okay. adakah kita berselawat, adakah benda tu ada impact apa ada impact pada yang telah mati tu? Baik, gini. Eh uh, Kak Syida nanti Kak Syida boleh respon apa yang Tun nilai utama mesej dia. Ah uh, so okay. baik. Eh uh, <laughs> kelakar pula tun datang join kelas kita. Uh, ceritanya begini, uh, kalau kebaikan ni dia ada dua bentuk. Satu kebaikan yang diajar maka pahala orang mengajar dapat. Mandalla ala khairin ka fa'ili. Siapa yang mengajar orang kepada kebaikan maka dia pun dapat pahala orang yang melakukan kebaikan tersebut. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah yang saya kasihi, kata Nabi, "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah siapa yang meneroka satu sunnah yang baik maka dia dapat pahala dia dan pahala orang yang follow sunnah dia tadi maknanya bukan sunnah baru sunnah yang diajarkan oleh nabi singgalah hari kiamat contohnya kita pun share di Facebook kita satu amalan yang baik satu benda yang baik berdasarkan tulisan kita tu pun orang pun follow kita maka kita pun dapat pahala apa yang dia lakukan Contohnya ada 100 orang buat amalan tersebut kerana perkongsian daripada kita. Selama mana dia, ber, dia beramal dengan benda tu, kita dapat oh, apa macam debit account lah masuk direct. Uh, bukan debit account sorry. Maknanya uh, makna automatic masuk dalam account pahala kita walaupun kita duduk kubur, duk relax dalam kubur, pahala tu masuk, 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 masuk dan bayangkanlah kalau dia ada downline pula. Ha, uh, itu itu memang best lah. Maka kita pun dapat keuntungan yang amat besar. Begitu juga ibu ayah. Kalau ibu ayah yang mengajar anak dia. Dia ajar anak dia apa dia. ajar anak dia nanti selepas salatul isya. Minta tolong salatul witir satu rakaat. Sepanjang hidupnya anaknya beramal salat witir satu rakaat selepas salatul isya. Maka bila si ayah meninggal dunia ataupun si ibu meninggal dunia. Maka pahala anak dia yang kerjakan salatul witir tadi. Direct masuk ke dalam akaun pahala. Kerana yang mengajar tu mak ayah. Apa lagi? Uh, walaupun walaupun bukan mak ayah pun, orang tu dapat pahala kerana dia mengajar. Tetapi, kalaulah kebaikan itu memang anak dia buat bukanlah disebabkan mak ayah pun. Mak, uh, anak dia belajar uh, dengan guru dan sebagainya, hmm. itu tak dapatlah pada mak ayah. Oh. Cuma mak ayah dapat keuntungan dari sudut, insya Allah doa tadi. Doa dan doa ini dianggap sebagai syafa'atul surah syafaat syafaat bantuan bantuan kecil daripada anak untuk ibu dan ayah. Orang mukmin ni dia saling tolong menolong di hari akhirat nanti. Ustaz so, Asri akan tolong saya, Kak Syida pun akan tolong saya. Apa lagi adik beradik, anak beranak. Lagilah kita akan pakat tolong menolong antara satu sama lain untuk menyelamatkan diri daripada Allah dan mendapat syurga daripada Allah. Begitu Kak ya. Maksudnya Ustaz, macam, Ustak, maknanya, kalau macam tu, kalau kita buat kebaikan, kita kena niatlah ya. Pada ni, This, uh, Adi yes, kalau dia. kita buat kebaikan contohnya kat Syida uh, kita nak sedekah RM10 kita niat sedekah saya ni untuk arwah ayah sebagai contoh Ah oh. uh, baru dapat oh, dapat, kalau ya? dapat. Yes, kita hmm. masih terlupa tadi Kak Terima kasih okay, uh, Tapi kalau kita uh, apa kalau kita nak sedekah pada mak ayah yang masih hidup tak boleh lah yeah. yang dah meninggal Meninggal lah Baik. Ada persoalan lagi kalau tak ada boleh saya, boleh kita uh, tangguh. Saya tak ada masalah tapi dari sudut masa yang diberikan oleh Ahsan Amala lah, sampai 9.30, kalau ada persoalan kita boleh tambah sikit, kalau tak ada kita boleh lah Kodok-kodok pun boleh tambah boleh kurang. Masa Enak. kita nagilah kita boleh tambah kurang kan. Betul Ustaz. Betul. Ya betul. Sudah selama ni kan kita bila kita maksudnya kita bila, -bila kita baca hadis Ustaz, kita punya kan kita dah faham lah maksudnya betul setiap kali ustaz kelas ustaz ni kami dapat kepahaman lah menilai hadis tu macam mana kan jauh jauh dia punya perbincangan dia tu tak boleh terima bila guna dan kita terus kita faham macam tu terus kita amalkan maksudnya kena kena ada kefahaman melalui yang dia apa diajar oleh ustaz ustaz benda tu lebih lekat lagi lah insyaallah ya ustaz ha macam tu kalau orang kadang berubah apa semua tu Baik. kalau tak ada kita buat rumusan Akhirnya saya sendiri lebih cenderung dengan pendapat ulama yang menyatakan usia boleh bertambah dan boleh berkurang. Dan antara faktor yang paling besar untuk menambahkan usia ialah silaturahim dan doa. Begitu juga faktor yang paling utama boleh mengurangkan uh, usia kita ialah apabila kita oh, sudah Hakim ataupun eh, termasuk dalam golongan Qati Atul Rahmi Dia dibenci oleh orang, orang pun selalu doakan kita Sekejap oh, internet problem tadi Okay. Uh, kalau kita buat jahat, kemudian ramai orang doakan kita contohnya kawan ni memang kaki judi, kawan ni suka ganggu anak darah orang lain orang pun kata mampuslah kamu sebagai contoh ayat, hmm. ayat, orang mati cepatlah kamu, maka doa-doa orang tadi boleh menyebabkan seseorang itu pendek usianya, itu bahaya jadi saya merasakan memang faktor utamanya doa. Bila kita selatuh rahim, orang mendoakan kita. Bila kita putuskan rahim, buat perkara yang dibenci oleh orang, orang pun doakan keburukan kepada kita na'udzubillah. Jadi insyaAllah semoga kita termasuk dalam golongan yang suka menyambut rahim. Dan semoga Allah memanjangkan usia kita dengan penuh keberkatan. Dan semoga wow. Allah memberkati usia kita walaupun pendek insyaAllah. Allah Alam kasih banyak Kak Cida. Kasih, kasih pada, uh, pada Ma, dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan lagi ke ni? Ada yang tanya soalan lagi ke? Ada tadi itu hanya komen Okey Kak Syedah ya. Umi, apa khabar Umi? Hilang dah Umi. Okey Umi, jumpa lagi insyaAllah. Baik, okey Kak Syedah, tuan-tuan dan puan-puan, Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz. Jangan lupa ya share di di grup ya. anak hari dan juga sikit perkongsian hari mungkin kata-kata. Okey, saya, saya nak. Uh, siapkan sedikit lagi saya akan share mm -hmm. yang kat share dan insyaallah. Jika ada persoalan nak sambung lagi boleh sambung dekat group ya ustaz ya. Okey. Hmm, okey okey. Terima kasih kepada ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, saya stop. Haji Arsha. Nampak masuk hari ni. Tak ada suara. Tadi pergi KL. Oh, on the way lah. balik dalam kereta baru on. I see patutlah. Ha? Alhamdulillah. Okay. apa. Ada recording insyaAllah allah dengan recording nanti ya. Okey, terima kasih Kak. Okey, sama Syah. Assalamualaikum. Assalam. Alhamdulillah, terima kasih Sida. Kak Nom. Ya, yeah. mana? Tak nampak tak rupa. Eh, tak ngaji ni. Tak payah tu. Tak payah tu muka malu. <laughs> <laughs> Alhamdulillah, ni kan dapat ilmu Tumpah. kan? Alhamdulillah syukur. Nak join grup tak? Grup Zoom Ustaz. Ada grup? Okay. Ha -ha, ha. Senang Ustaz. Cerita ada pembincangan macam-macam lah. Anjil kalau kita tak masuk, kan? tak masuk Ustaz. Tak masuk. Okey nanti saya masukkan ya. Tak faham apa-apa berkenaan dengan hadis. Ya. Kalau kita rasa benda kita nak tahu. bertanya okay. tanya Ustaz. Hadis hmm. ni kena betul-betul faham. Hmm -hmm. kan Alhamdulillah Kak, ni, kan Ustaz kupas kan. Daripada A kita to Z lah insyaAllah. Betul-betul. Yang, yang terus terima je bulat-bulat hadis tu. Tapi kena ada kefahaman. Ha. Benda ilmu. Betul. Belajar kan. Bila dah belajar ni insyaAllah Allah tak akan Oh, tak akan hukum kita lah. Kita dah belajar kan? Kita tak belajar kita kita dah jahil kan? Ada guide lah. Ada guideline. Om, saya keluar dulu ya. Minta semua. Terima kasih. semua. Terima kasih. semua ya. Assalamualaikum. kasih. Terima kasih. Terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, saya, saya, okay, saya, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.